Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Selamat tengah hari. Apa khabar semua? So, Alhamdulillah hari ini dapat kesempatan uh, nak buat live dan hari ini nak <coughs> sharing tentang bayi klef. So bayi klef ni uh, dalam bahasa kita bayi yang ada dapat sumbing lah. So kita nak tengok tentang yang itu. Um, Dulu lah kalau saya boleh recall those days dul dulu-dulu lah kan uh, bila uh, apa, ada berlaku bayi klef ni uh, mungkin sebab yang kata teknologi perubatan masih tak advance lagi masa tu so what happen is uh, ibu bapa hanya biarkan sahaja bayi itu dengan klef dia so uh, bila ya eh, bila pergi ke sekolah kan kadang-kadang kita macam ialah macam kalau uh, kita apa belajar murid perempuan kita tak adalah nakal sangat tapi selalu saya tengok juga ada jugalah pelajar lelaki yang suka mengijik ataupun mengusik bayi kelef So um, sebab dulu kita tak ada, kita tak ada sangat pendedahan about this. Okay but now this sekarang dengan uh, orang kata sejajar dengan perubahan teknologi perubatan so bayi cleft ni sekarang memang uh, ada rawatan dia. Uh, kan ada rawatan dia. So hari ni kita kongsi tentang uh, bayi cleft. Okay sebentar. right so saya macam biasa saya akan ambil daripada uh, articles so uh, a lot of times saya fikir uh, a good knowledge apa we can share uh, so sebab kadang-kadang kita pun tak sempat nak cari maklumat tentang ini so um, i found something on bayi clef ataupun bayi sumbing terkena ketahui punca tanda-tanda uh, dan rawatan dia okey so bayi clef ni okey dia ada uh, a few lah okey so kalau dekat sini saya boleh besarkan sikit right? Okay, so uh, satu bi sumbing bibir, uh, so dia macam tak terbentuk sikit so dia akan uh, ada macam pecahan dan belahan dekat situ. Okay, kemudian uh, akan di um, melakukan uh, pembedahan uh, kemudian uh, apa sumbing selepas melakukan pembedahan sorry maksudnya ada yang uh, orang kata belahan ataupun adalah sedikit yang tak berapa perfect sikit tu uh, mungkin boleh berlaku selepas pembedahan sumbing lelangit Dekat kawasan lelangit dan juga uh, sumbing lelangit kadang-kadang berlaku juga selepas pembedahan. So sumbing ni bermaksud bahagian bibir, bahagian atas ya yang terbelah sejak lahir. Sumbing juga boleh melibatkan lelangit di mana lelangit dalam mulut tidak bercantum. So sumbing berlaku ketika bayi sedang membesar di dalam kandungan dan ia disebabkan bahagian muka yang tidak bercantum dengan sempurna. Okey, so sumbing merupakan salah satu kecacatan yang sering berlaku ketika bayi lahir tapi bayi mengalami masalah ini selalunya tidak mempunyai penyakit lain. So hanya sebilangan saja yang mempunyai masalah ini aa, uh, serta berkait dengan masalah lain lah. Uh, ada bayi yang dapat sumbing dan juga ada jantung berlubang, paru-paru uh, tak matang dan sebagainya. Okey, so ah uh, simptom dan tanda baik so masalah ini boleh berlaku pada bahagian bibir saja pada bahagian lelangit ataupun kedua-dua maksudnya bibir dan lelangit okey so beberapa masalah dia satu ialah um, sukar untuk menyusu sukar untuk menelan bercakap dengan nada nada yang sengau dan selalu mendapat jangkitan di bahagian telinga okey so kerana kerana uh, bahagian itu tidak terbentuk dengan sempurna sejak dari dalam kandungan lagi so jika uh, bayi uh, bayi, ad, bayi ada cleft atau, ya ataupun sumbing so mungkin akan menghadapi masalah ni lah, masalah suka untuk menyusu suka untuk menelan uh, percakapan dia suara dia nada dia sengau dan boleh uh, mendapat jangkitan Okay right so punca sumbing. Uh, okay. So punca uh, blood bayi cleft ni uh, apabila tisu di bahagian muka bayi dan mulut tidak bercantum dengan sempurna. Okay. Selalunya tisu yang membentuk bibir dan lelangit bercantum pada bulan uh, pada waktu kandungan dua ke tiga bulan. Tapi bayi yang mengalami masalah, ini pencantuman tisu tidak berlaku. Uh, so menyebabkan bukaan pada bibir bahagian atas. So pengkaji percaya punca kepada sumbing ini adalah disebabkan interaksi di antara bahan genetik dan juga faktor persekitaran. So bagi kebanyakan bayi tidak dapat uh, tidak terdapat punca yang dikenal pasti kenapa masalah ini berlaku. Jadi risiko dia okay ada uh, terdapat risikolah Okay, so antara dia kebarangkalian mungkin bayi mendapat cleft ni uh, pertama ialah sejarah keluarga jika um, ada ibu bapa yang mempunyai sejarah keluarga um, mempunyai masalah ini uh, masalah cleft ni Okey, kedua ialah terdedah kepada bahan toksin. So, pendedahan kepada asap rokok, pengambilan alkohol boleh juga meningkatkan risiko untuk bayi mendapat cleft. Uh, ketiga, mempunyai penyakit kencing manis. Dan keempat, berlebihan berat badan. Uh, berlebihan berat badan ketika hamil. So, uh, sebab itu dalam siri-siri pendidikan kita, siri-siri kita, kita selalu tekankan tentang uh, uh, amalan kesihatan yang baik. Okey, so, sebabnya uh, kita sangat bertujuan untuk melindungi kandungan kita. Kita nak melindungi kandungan kita dan juga bayi yang kita kandung. So uh, we we uh, saya rasa macam dipertanggungjawabkan untuk berkongsi hal-hal um, berkaitan kesihatan ni adalah kerana kita hendak uh, ibu ni mengalami uh, perjalanan yang selesa, yang menyenangkan, yang menggembirakan. Okay, so Perlu nak jaga aspek kesihatan. So, uh, technically jika sudah ada history maka mungkin um, orang kata tinggi uh, tinggilah, okay untuk mendapat bayi klef. Kemudian terdedah kepada pencemaran sebab tu pencemaran um, apa ni memang kena pastilah kalau kawasan itu adalah kawasan yang toksin. So perlu uh, dialihkan maksudnya ibu tu perlu uh, berlindung di tempat yang lebih selamat. Okay so uh, asap rokok, pengambilan alkohol tu semua uh, whatever it lah apa-apa saja yang intoxication, uh, cumanya saya pun saya pun sebab adalah berdepan dengan ramai pelanggan yang argued um, ada ibu hamil yang dia cakap dia memang tak boleh kalau tak merokok. Uh, walaupun kita kata merokok ni um, asap dia membahayakan kandungan ataupun janin tapi dia memang bagi tahu saya dia you tak boleh you boleh buat you boleh suruh saya buat apa saja kecuali tinggalkan merokok. Saya dia tak akan tinggalkan merokok. So what happen is dia um tidak meninggalkan uh, merokok dari uh, hamil sampai dalam pantang. Ah uh, so kita kita orang kata learn lah ya to adapt benda ni uh, Tapi sebenarnya bayi tu kelihatan sedikit biru lah Ketika dilahirkan So saya believe mungkin tak cukup oksigen lah Okay walau macam mana pun jika dah ibu dia macam tu we we have no say lah kan sebab doktor lagi layak untuk beri apa-apalah okey nasihat dan sebagainya so uh, pendedahan kepada bahan toksin juga boleh menyebabkan bayi mendapat kelas okey kemudian ibu ada penyakit kencing manis dan berat badan berlebihan ketika hamil sebab tu GDM dengan uh obesity ni memang i melaluinya and it's not easy lah yeah? it's not easy tapi saya menam saya nampak sangat risiko dia uh, dia punya risiko jika kita tak jaga betul-betul kesihatan tu sebab memang seksa nak pergi check uh, apa check air gula tu kan so it's not a, it's not a pleasant experience tetapi ialah sebagai ibu kita lah kan ha tapi kalau boleh elakkanlah okey elakkan jaga makan jangan ambil karbo ringkas uh, apa ni uh, dan jaga berat badan supaya dia naik secara terkawal okey uh, untuk mengelakkan apa-apa uh, yang berlaku kepada kandungan dan juga bayi okey so komplikasi okey so terdapat Uh, beberapa komplikasi yang mungkin dihadapi oleh bayi yang mengalami masalah ini. So yang pertama ialah kesukaran untuk menyusu. Okay uh, sebab dia cleft kan. So summing yang melibatkan bibir saja tanpa melibatkan lelangit selalunya tidak menyebabkan kesukaran untuk menyusu secara langsung. Tapi kalau melibatkan lelangit akan menyebabkan kanak-kanak um, itu susah untuk menyusu Okey, kedua ialah jangkitan telinga dan peka so yang dilahirkan ini lebih mudah untuk mengalami jangkitan telinga dan akhirnya akan berhadapan dengan masalah uh, pendengaran ok masalah gigi so jika sumbing itu melibatkan gusi so ia juga akan menyebabkan masalah pertumbuhan pada gigi ok kesukaran untuk bercakap seperti biasa disebabkan lelangit digunakan untuk membentuk bunyi jadi jika ada uh, ada masalah ini jadi uh, a bit sukar. Uh, ok sangat suka nak membentuk ayat dan uh, suara pun akan jadi sengau bila bercakap okay so penyiasatan okay macam ni ya so kebanyakan kes looming dikesan sebaik saja bayi dilahirkan so ia tidak memerlukan kesan lain untuk uh, perkara ini so ultrasound boleh Uh, boleh digunakan ketika hamil tetapi kebanyakannya hanya dikesan bila dah nampak bayi tu aa uh, okey, so rawatan sumbing uh, so rawatan ni um, untuk masalah jika uh, apa uh, adalah lebih muncul supaya bayi tersebut boleh menyusul bercakap dan mendengar okey so yang uh, dia akan terlibat ialah pakar kanak-kanak, pakar pemendahan plastik pakar ENT, uh, telinga, tekak dan hidung pakar bedah bahagian mulut, jururawat dan terapi speech. Ah uh, okey so memang akan melibatkan banyak pakar. So memang uh, bayi ini bertualah mendapat perhatian daripada pakar-pakar ini. -pakar so pembedahan okey pembedahan melibatkan pembentukan pembetulan struktur bibir dan lelangit. So uh, selalunya dibuat secara berperingkat. So pembedahan untuk membetulkan struktur bibir dilakukan ketika 3 hingga 6 bulan. Kemudian untuk membetulkan struktur lelangit uh, 12 bulan ataupun kadang-kadang ada yang lagi awal. Okay. So rawatan yang melibatkan komplikasi sumbing uh, antara dialah ya. Yeah. Penggunaan botol khas. Uh, puting botol khas untuk bayi menyusu. So terapi percakapan untuk membantu mereka bercakap. Rawatan untuk jangkitan telinga dan juga rawatan pendengaran iaitu hearing assisted device bagi mereka yang mengalami masalah pendengaran. Ah, okay. So hari ni kita cover so apa topik bayi cleft. Okay so bayi cleft ni um technically uh, mungkin berlaku punca jika family sudah ada history dan juga mungkin masalah-masalah uh, pencemaran dan sebagainya. Ah uh, bagaimanapun kebanyakan kelekatkan besar kebanyakannya hanya dapat Uh, diketahui selepas bayi dilahirkan Okay, so selepas bayi dilahirkan Maka kita akan merujuk kepada pakar Kanak-kanak yang akan merujuk Untuk membuat pembedahan Struktur semula okay, Pembedahan struktur semula untuk bibir Dan juga untuk langit Sebab kita takut uh, Jika uh, apa keadaan kelaf ni Menyebabkan bayi suka untuk menyusu First dia menyusu uh, Kemudian nanti dia nak makan dan juga Dia nak bercakap uh, So itulah bantuan-bantuan untuk Uh, bayi yang uh, bayi yang ada cleft ataupun sumbing. Okay so I think tu saja saya nak cakap tentang bayi sumbing atau bayi cleft. Okay so mungkin saya kongsi juga. Okay memang memang ada banyak lah. Okay memang ada banyak uh, kepakaran lah uh, yang diperlukan untuk bayi tu so consider rezeki jugalah bayi tu uh, okay sebab kita ada dua benda, satu bibir dan satu lagi lelangit Kemudian sentiasa mendapat jangkitan di telinga So kita sangat bimbang keadaan itu untuk bayi itu Okay, right, tapi walau macam mana pun Kadang-kadang kalau dah lepas berjaya buat pembedahan pun Macam kadang-kadang ada lah nampak lagi lah kan, sikit Okay, right, tapi sekarang dah tak risau sangat Sebab kita ada pembedahan plastik ha, ataupun plastik sejenis so nanti boleh uh, buat rekonstruktif lagi lah. Okay. Uh, okay, I think itu saja. Saya rasa dah tak ada apa. Okay. Hmm. Okay. So, uh, okay. So saya nak repeat yang masalah cleft ni. Uh, masalah cleft ataupun sumbing ni. So dia akan affect masalah pemakanan. Pendengaran, pertuturan dan bahasa gigi, uh, kemudian estetik bagai muka lah, uh, kemudian kurang keyakinan dan uh, masalah saluran pernafasan dan juga ma uh, peni uh, masalah ni lah um, apa tu yang paling takut ialah hearing lah. Uh, Okey, so masalah kurang keyakinan ni sebab ramai ya. Eh ramai ya Dulu dulu-dululah orang tak suka orang tak tahulah saya pun tak faham juga jadi menjadi orang kata bahan ejekan dan sindiran so sebenarnya itu bukan uh, bayi tu yang minta ya so uh, kita kena faham yang itulah jadi apa yang kita kena buat ialah kita kena bagi sokongan dan memang banyak bantuan perubatan untuk uh, apa tu untuk um, uh, bagi kelas ni Uh, so hopefully janganlah kita membanding-bandingkan dengan orang lain. Okay, alright. So I think itu saja konsian saya. So saya nak uh, akhiri dengan pesanan, eh, uh, message. Message. Uh, Okay. So kita ada kursus terapis berpantang secara percuma kerana ini adalah program tajaan kerajaan. Kursus ini akan bermula uh, dalam jangka masa yang terdekat ini tapi kursus ini mempunyai tempat yang sangat terhad dan saya mencari mereka yang sangat berminat untuk mencuburi bidang penjagaan wanita dalam pantang. So first and foremost kursus ini adalah percuma. Jadi kita nak uh, cari kalau boleh peserta yang memang uh, ada halangan ataupun kekangan dalam, dalam uh, hal kewangan dan mereka layak untuk dapat kursus ini. Walaubagaimanapun um, saya tak tolaklah kalau ada uh, mereka yang dapat mengikuti kursus ini secara percuma walaupun dia layak tetapi bagi saya berilah kepada berilah peluang kepada mereka yang benar-benar uh, uh, ingin um, menjalani kursus ini yang benar-benar minat tentang wellness dan ingin um, Menjadi, um, ingin menjadikan uh, apa, uh, tugas ini sebagai profession uh, Sebagai profession beliau So kita tak naklah kalau boleh cari mereka yang suka, nak masuk kursus sebab percuma At the end of the day, mereka tidak menyumbang apa-apa Okay, so kalau berminat boleh hubungi uh, talian yang uh, kita letak dekat sini uh, InsyaAllah kita akan mulakan very very soon. Okay so tempat sangat terhad. Right I think itu saja untuk saya dari uh, for for today. So please take care and stay safe. Uh, InsyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.